daripada unit tindakan khas Moyan Satu Malaysia, hari ini kita alhamdulillah kita dah pergi ke pejabat ataupun kilang ubara milik Datuk Rozaini, iaitu pengasas Kopi Pak Belalang, yang mana kita dapati lebih daripada 350,000 ahli Kopi Pak Belalang hari ini telah melaburkan duit ke dalam syarikat Kopi Pak Belalang, ataupun ada sistem yang digunakan. Sistem tu dinamakan sistem Abdul Rahman bin Auf ataupun Arba, dan sistem tu masih lagi dijalankan sehingga sekarang ni. Tapi masalah yang berlaku bila sistem tu lama berjalan, biasa sistem Abdul Rahman bin Auf ni, biasa sistem tu berjaya. Tapi sebab bukan Abdul Rahman bin Auf yang original, jadi dia tak berjalan tu tidak berjaya lah. Jadi ramai mangsa tertipu, dan hari ini kita bersama dengan lebih kurang dalam 50 orang ahli yang telah terlibat, klien kepada Kopi Pak Belalang. Saya rasa hari ini apa yang saya dapat hari ini adalah satu titik permulaan, dan saya rasa pihak kami, saya Ustaz Azmi dan Datuk Isham, tidak berpuas hati setakat ini saja. Kerana kita tidak dapat berhubung lagi dengan Datuk Rozaini dan orang-orang yang rapat dengannya, dan orang-orang yang bersama dengannya dalam menjalankan perniagaan Kopi Pak Belalang. Dan saya rasa sangat-sangat terkilan, dan saya rasa-rasa sangat-sangat tidak berpuas hati, kerana kita dah pun berhubung dengan Datuk Rozaini, ataupun kita dah berhubung dengan PA dia untuk menyelesaikan masalah ini, disebabkan pelaburan yang dibuat oleh oleh mangsa tu kepada Kopi Pak Belalang. Dan ada juga mangsa sampai pinjam loan bank, dan hari ini kena bayar lagi duit bank dan sebagainya, kena bayar. Dan apa yang dijanjikan oleh Kopi Pak Belalang tidak seperti yang tertera di dalam agreement. Tolong dapatkan Datuk Rozaini, dan saya dapat tahu bahawa Datuk Rozaini ni telah melaburkan duitnya di Indonesia. Dia telah buka satu lagi cawangan di Indonesia dengan menggunakan duit orang ramai, dan dia cuba mengalihkan duit tu ke Indonesia. Saya takut duit yang ada sekarang ni dialihkan ke Indonesia, dan saya tak tahu, mungkin duit dan banyak duit tu dah dialihkan ke Indonesia dan dibuat pelaburan kat sana. Orang-orang rakyat marhain ni rasa tertekan, dia bersenang lenang dengan duit orang ramai ni. Saya harap pihak immigration pun menyekat Datuk Rozaini daripada keluar negara, ataupun kuncu-kuncu dia ataupun staff-staff dia daripada keluar negara. Saya mohon pihak immigration dan saya mohon pihak polis mengambil tindakan, kerana apa, 200 lebih report telah dibuat kepada Datuk Rozaini ataupun syarikat Kopi Pak Belalang ni, tetapi masih lagi tidak berjaya. Saya dah maklumkan awal-awal kepada Datuk Rozaini ataupun PA dia, kita tak nak perkara ini jadi besar, dan kita kalau boleh syarikat orang Melayu, Bumi Putera bersamanya, kita nak sokong supaya syarikat itu lebih maju ke hadapan. Saya tak nak perkara ini jadi besar, tetapi dia telah mencabar Persatuan Pengurusan Malaysia atau Persemboyan Satu Malaysia. Sebelum kami buat tindakan selanjutnya, dan kami akan pergi ke Sungai Petani, kita akan pergi beramai-ramai Sungai Petani, dan saya yakin bila viral saja berita ini, viral saja video ini, saya yakin bukan saja 300 lebih mangsa yang buat report kepada Persatuan Pemuda Malaysia ataupun buat report kepada Balai Polis, akan lebih ramai lagi mangsa yang buat report kepada pihak berkuasa Balai Polis, dan akan lebih ramai lagi yang akan buat report kepada Persatuan Pemuda Malaysia. Dan saya takut bila saya ke Sungai Petani akan jadi satu fenomena yang besar, lebih sebab melibatkan 350,000 mangsa. Jadi saya takut bila kita pergi ke, kita buat semboyan, kita pergi ke pejabat Sungai Petani, saya takut akan membanjiri pejabat Sungai Petani, dan saya rasa isu ni akan jadi isu besar dalam Malaysia selepas isu-isu sebelum ni. Saya rasa sampai masa dia perlu berhubung dengan kami dengan secara segera.